Hi friends, apa nama kita kajian pelik lontar baru anak. Ini baru budaya kajian kanan ini tu. Ready aja anak. Boleh kalau dia pasti di lobi. Apa nama kita kajian pelik kurising gelai ini kan? Ini Sunday ayam anda, urutnya kadang lagi ada mana. Kurising gelai ini kerjut orang orang ni pergi ada kajian pelik ini civil station. This civil station is a bus stand in Kanjirappalli, a private bus stand. This palam kazhinja udane idathu sidelottu povunnathu Iraattuvetta road. Poonyar Iraattuvetta ekku povunnathu. Nere povumba Kottayam Gumali. Appo namakku ippo Kottayam Gumali kennum povunda 2 km ude kazhinjal athi manoharamaya oru sthalathottanu namakku povunnathu. Ini yang dengan pergi apa tuan tu orangnya deh. Bengal ini mulmulai yang nartiya. Bengal ini mulmulai bishan hilang cuma itu orang lain. Orang itu bidesi anak ini deh. Bengal ini, matra bila anjir bukan nanggal ini, ibane enggan bishan yang itu cuma orang lain. Teka Amerika itu mana? Umur dia hek jadatnya. Amazon Pradesh yang ini lana itu deh perabi. Ini nih, nama kita kaka pola, kairing pola. Payel puve, enak ke? Amalu parai. Desi orang ini parai, ini ada Icornia crassifus. Aban, nama de stale wadukarai, parai per under kana ni itu, tiri bandi orang ke kerapundur. Nalal cerak pundur, janda sidei lu bandi orang ingine naranjing kerak tu yana. Kanjir puli radiwal trane ingine, ingine ur sambo. Janda air itu ibu tu mila, ini ni ada kaji cerana itu itre bayar udang ini na, wanderi kia ana. Sunda ya ini tu terak tu bodoh na. Apa, nama lu orang mandi udah ki, ini nama kita manusia kerana kaji cerana kana na itu. Apa, nama lu, ini dah ane yang berani manusia kerana kaca. Udah orang leh itu tord naranjinya kerak tu kan? Ini pola mana? Abang Manu kerja Maya ini kaca kan? Nama, nama leh ini natu cah merah tu udah naranjinya dikira kan? Budak ini je, orang cuta kiri orang ini tak payah enggak leh, niena payah. Abul lada tu macam ni niat tengah orang ni. Nalap baca perwadah ini le, pukul marah ni berak pun ada. Ini deh, ini dalam tu orang ni ada kan doh. Oru mile pilih boleh anu, oru puvi nathum, oru mile pilih anu. Lepo. Kahana ni, polaer manusia mana. Orang naal ibu orang dah nalar ibu bokai boleh. Ibu perasaan kadang-kadang boleh, boleh rezeki mutan. Aduh orang dah, ini ni agak terlalu ceria, malasinggalu ceria ceria, sasinggalu, semuanya masih cukup orang tu. Ambal ini je, baru je. Apa perkembangan ini? Ini, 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 ini,
വേണ്ടി ഇത് ഉപയോഗിക്കുന്നുണ്ട്. അതുപോലെ ഒരുപാട് നൈട്രജൻ കോണ്ടന്റ് ഉള്ളതിനാൽ ബയോഗ്യാസ് പ്രൊഡക്ഷനും ഇത് ഉപയോഗിക്കുന്നു. അപ്പോൾ നമ്മുടെ ഈ വീഡിയോ എല്ലാവരും കണ്ടു കാണുമല്ലോ, എല്ലാവർക്കും ഇഷ്ടപ്പെട്ടല്ലോ. ഇതൊന്ന് സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യണം, ലൈക്ക് ചെയ്യണം, ഷെയർ ചെയ്യണം.